baru-baru ini pada 24 Jabatan Narkotik telah berjaya menumpaskan dua sindiket yang berlainan. Ya. Sindiket pertama yang melibatkan kegiatan mengekspor dan juga memasarkan dadah-dadah dalam negara, di samping juga mengekspor keluar bekalan dadah tersebut ke negara ketiga, di mana sejumlah 134 kilogram heroin dan 104 kilogram sabu bernilai 15.2 juta telah berjaya dirampas daripada sindiket tersebut. Dalam hari yang sama juga, sindiket kedua, iaitu merupakan satu makmal memproses dadah yang haram itu di Rawang, berjaya ditumpaskan, di mana sejumlah 53 kilogram ketamin yang untuk kegunaan pasaran tempatan telah berjaya dan teras oleh Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik.